Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya wad din. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, pertamanya marilah kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Subuh yang berbahagia ini perintah Allah dilaksana dan disempurna. Sekali lagi diberi ruang dan kesempatan untuk kita manfaatkan bersama. Moga-moga dapatan perolehan kuliah ini nanti jadilah jua hendaknya sebagai pedoman hidup di dunia. Mana-mana yang boleh diamalkan, moga-moga jadilah jua hendaknya sebagai bekalan untuk kehidupan yang kekal abadi, kehidupan di akhirat sana. Ayat 9 surah Qaf. Ayat 9 surah Qaf. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubaraka fa'ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Sadaqallahul azim. Artinya, dan kami telah turunkan dari langit itu air yang banyak keberkatannya. Maka kami tumbuhkan dengan air yang banyak keberkatannya itu kebun-kebun, ladang-ladang, dan kami tumbuhkan juga dengan air yang banyak keberkatannya itu biji-biji benih. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, ayat 9 surah Qaf, Allah Subhanahu wa ta'ala perakukan bahawa air hujan merupakan air yang banyak keberkatannya. Air hujan adalah air yang banyak keberkatannya. Ini kerana Allah Subhanahu wa ta'ala perakukan dengan limpahan air hujan itu tumbuh, tambah, suburlah kebun-kebun, dusun-dusun, ladang-ladang. Fa'ambatna bihi jannatin. Dan dengan air hujan itu juga biji-biji benih bercambah. Biji-biji benih mengeluarkan benihnya, bercambah menjadi anak-anak pokok.
yang diharap-harapkan oleh manusia. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, air hujan merupakan air yang banyak keberkatannya, ma'an mubarakah. Air hujan adalah air yang banyak keberkatannya. Apa yang dimaksudkan banyak keberkatannya? Al-Syeikh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi dah pun wafat 800 tahun yang lalu, menulis dalam kitab tafsirnya Mafatihul Ghaib. Air yang banyak keberkatannya itu membawa arti air yang banyak manfaatnya untuk segala benda-benda hidup. Maka air hujan merupakan nyawa untuk benda-benda hidup. Air hujan juga nyawa untuk benda-benda mati. Benda-benda yang mati apabila dilimpahkan air hujan, meraih memperoleh air hujan, maka benda-benda yang mati itu diberi nyawa untuk hidup kembali. Ya. Apatah lagi benda-benda yang bernyawa apabila meraih memperoleh air hujan mendapat nilai tambah nyawa, maka suburlah benda-benda yang bernyawa apabila meraih memperoleh air hujan. Maka air hujan itu Allah Subhanahu wa ta'ala berikan darjat istimewa untuk air hujan sebagai ma'am mubarakah, air yang banyak keberkatannya. Air yang banyak keberkatannya itu ialah air yang banyak manfaatnya untuk segala benda-benda hidup maupun benda-benda mati. Kerana nilai air hujan itu adalah nyawa. Yang mati hidup semula. Tidaklah seperti manusia. Manusia kalau dah mati taklah hidup semula. Tapi yang nak dinyatakan di sini sebahagian daripada benda-benda mati apabila meraih memperoleh air hujan diberi nyawa kembali semula. Ya, sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala sebut dalam suratul Hajj, fa iza anzalna 'alaihal ma'ah tazzat warabat wa ambatat, maka apabila kami turunkan air hujan dari langit membasahi bumi yang kering kontang, bumi yang tandus, bumi yang mati, diberi nyawa semula. Ihtazat, lalu bergeraklah bumi yang mati, bumi yang tandus, bumi yang kering kontang. Ihtazat, bergerak. Warabat, apabila bumi telah diberi nyawa, bergeraklah dia, suburlah ia. Wa ambatat, lalu menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Itu dia. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, apatah lagi benda yang bernyawa meraih memperoleh
limpahan air hujan. Benda yang bernyawa dapat air hujan bertambah-tambah, subur, pekat, likat, itu dia nilai. Air hujan yang Allah berikan darjat air hujan itu sebagai ma'am mubarakah, air yang banyak keberkatannya, banyak manfaatnya. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah. Yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala perakukan limpahan air hujan, air yang diberikan darjat sebagai air yang banyak keberkatan itu, membolehkan kebun-kebun, dusun-dusun, ladang-ladang terus subur. Ini berarti apabila susutnya limpahan air hujan, maka susutlah kesuburan kebun-kebun, dusun-dusun, ladang-ladang. Apatah lagi Allah Ta'ala tahan air hujan tak dilimpahkan, dikhawatiri kebun dusun mati pokok-pokoknya, ladang mati pokok-pokoknya, akhirnya kemarau panjang, terbakar begitu sahaja. Kebun terbakar, dusun terbakar, ladang-ladang terbakar. Wal-i'yazubillah. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, ya, air hujan yang Allah Ta'ala berikan darjat istimewa untuk air hujan, ma'am mubarakah, air yang banyak keberkatan. Kerana air itu banyak manfaatnya, memberi nilai nyawa, memberi nilai kesuburan. Dan yang ketiga, wahabbal hafi, memberi nilai tumbuh, memberi nilai tumbuh, khususnya biji-biji benih yang telah dikutip hasilnya, dipetik hasilnya, biji-biji benih yang dituai, kemudian biji-biji benih itu pula disemai, dituai dulu. Setelah dituai, dipilih. Tak semua yang dituai boleh dijadikan benih, maka setelah dipilih untuk dijadikan benih, biji-biji yang telah dituai itu mula diletakkan di tapak semaian, penyemaian, tapak semaian. Itu pun perlukan air hujan, kerana air hujan sahaja yang mampu mengeluarkan benih pada biji-biji benih. Begitulah dia air hujan yang Allah letakkan darjat kedudukan air hujan itu sebagai air yang banyak keberkatannya, ma'am mubarakah. Kerana ada 3 nilai yang Allah Subhanahu wa ta'ala sediakan pada setiap titisan air hujan. Titisan-titisan air hujan itu perlu dihargai, kerana air hujan itu Allah letakkan 3 nilai: nyawa, nilai-nilai nyawa, nilai-nilai subur, nilai-nilai tumbuh. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, tanda-tanda akhir zaman
biji-biji benih itu sukar untuk tumbuh, walaupun dipilih, walaupun terpilih, diletakkan di tapak semayan yang dikawal rapi, tak tumbuh-tumbuh, biji benih tak bertunas. Ni tanda-tanda akhir zaman. Biji-biji benih dah tak mengeluarkan tunas, biji-biji benih dah tak tumbuh. Maka waktu itu manusia berdepan dengan krisis makanan. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, bangsa Yahudi Bani Israel, mereka telah mengumpulkan setiap biji-biji benih, apa jua tumbuh-tumbuhan, terutamanya tumbuh-tumbuhan untuk keperluan makanan ruji, makanan asasi. Maka bangsa Yahudi Bani Israel diletakkan biji-biji benih, setiap tumbuh-tumbuhan tu, di satu negara namanya Kanada. Maka kawasan itu dikawal suhunya, sentiasa dipelihara kesuburannya. Diletakkan biji-biji benih itu dalam bilik kebal, dengan harapan kiranya dunia tidak seragam cuacanya, dunia tak menentu musimnya, mereka sudah ada biji benih, tempat khas untuk menumbuhkan biji-biji benih. Tuan-tuan, bangsa Yahudi Bani Israel, mereka lebih faham. Mereka buat pula bilik kebal penyimpanan dan storage untuk biji-biji benih. Mereka namakan teknologi itu dengan nama GMF, Genetic Modified Food. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, maka USA akan menjadi pengeluar utama makanan dunia pada akhir zaman. Satu dunia nanti meratap menyembah USA untuk dapatkan makanan. Masanya akan tiba, dan kita pun sudah mula terasa apabila cuaca tak menentu, musim tak seragam, nanti cuaca pula tak seragam, musim pula tak menentu. Begitulah tuan-tuan yang dirahmati Allah, berdepan dengan krisis makanan. Apapun, selagi bumi ini dilimpahkan air hujan, jangan khawatir, kerana air hujan itu air yang Allah perakukan sebagai air yang ada darjat tersendiri di sisi Allah. Ma'am mubaraka, air yang banyak keberkatannya, air yang banyak manfaatnya. Moga-moga kita terus dilimpahkan air hujan. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, untuk 2019, dengan penuh rasa kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala, monsun timur laut, musim timur laut datang awal. Lazimnya dia datang daripada 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 Oktober. Tapi tahun ni dia datang sebulan lebih awal. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hari ni 1 Oktober.
maknanya sebulan lebih awal monsun timur laut datang. Kalaupun limpahannya taklah banyak, tapi dapat juga melimpahkan air hujan yang Allah letakkan pada kita darjat sebagai air yang banyak keberkatannya, ma'am mubarakah. Alhamdulillah, monsun timur laut, musim timur laut datang sebulan lebih awal. Takut juga hanya daerah Johor Bahru sahaja yang belum lagi dicatu airnya, bersama dengan daerah amat segar, amat segar, amat segamat. Yang lain semua dah kena. Kota Tinggi mendahului, diikuti daerah Pontian, disusuli daerah Keluang, kemudian Batu Pahat, tuan-tuan yang Mersing, Kulai, Muar sebahagian, tapi Segamat masih banyak air. Muar alhamdulillah, Muar tidak, Segamat tidak, tidak jatuhlah. Johor Bahru tidak. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, limpah, memang mengharapkan limpahan air hujan, kerana nilai air hujan itu sendiri, 3 nilai: nyawa, subur, tumbuh. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, nyawa, mengharapkan limpahan air hujan. Kalau tak banyak nanti bumi yang mati, gersang, tandus, wal'iyazubillah. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, memang kita mengharapkan kesuburan demi kesuburan. Ya, kesuburan itu semua nak subur. Semua benda hidup, baik binatang ternakan, perlukan kesuburan. Tanam-tanaman, tumbuh-tumbuhan perlukan kesuburan. Begitu juga kita ni, manusia, perlukan kesuburan. Kalau tak subur, cepat dia mati. Haiwannya, haiwan ternakan, haiwan peliharaan, tumbuh-tumbuhan cepat mati, kerana tak ada ketahanan. Ya, apatah lagi diserang dengan penyakit. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya'ti 'alan nasi zamanun tumtarus sama'u mataran wa lam tumbitul ardu syai'a. Artinya, akan datang satu zaman langit terus melimpahkan air hujan, akan tetapi bumi tidak mampu menumbuhkan tanam-tanaman. Langit terus melimpahkan hujan, akan tetapi tiada lagi nilai-nilai nyawa yang diberikan, tiada lagi nilai-nilai kesuburan yang diberikan. Ya'ti 'alan nasi zamanun tamturus sama'u mataran walam tumbitul ardu syai'an. Tamturus sama'u mataran, bumi terus melimpahkan air hujan. Langit terus melimpahkan air hujan, tapi bumi tidak mampu menumbuhkan tanam-tanaman. Apa yang Rasulullah maksudkan? Yang Rasulullah maksudkan di situ ialah
Langit masih melimpahkan air hujan, tapi limpahannya tak banyak. Limpahannya tak banyak. Limpahan yang sedikit. Limpahan untuk cukup-cukup beri minum saja. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, limpahan yang cukup-cukup beri minum saja. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, minggu lepas saya tak dapat beri kuliah subuh. Kemana hilangnya saya? Saya dijemput oleh Institut Tanah dan Ukur Negara. Institut Tanah dan Ukur Negara Tanjung Malim, Perak. Kenapa institut jemput? Membicarakan khas tentang cuaca musim. Dan antara yang begitu hangat dibahaskan, kerana yang hadir dalam kursus falak dan kehidupan adalah petani dan peternak. Ada tokoh penternak 3 orang, tokoh petani 4 orang. Tak ramai, hanya 21 orang aja. Ini bukan kursus nak penuhkan jadual tahunan. Ini bukan kursus nak keluarkan claim mileage overtime dan allowance sitting. Ini kursus khas tertutup. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, antara isu yang banyak dibahaskan ialah, in English language you call what? Tube well. Orang putih tu tube well. Penternak-penternak, usahawan ayam, dia memang tak guna air macam kita Run Hill SAJ, mahal. Semua guna telaga, tube well. Dia masukkan tube 100 kaki, 200 kaki. Dia ambil air bawah bumi untuk diberi minum kepada, macam seorang tu saya tanya, kau ternak ayam berapa ekor? Taklah banyak ustaz, 250,000 ekor. 250,000 ekor? Kenapa ustaz? Aku seekor pun tak ada. Tanya dengan dia, abang Haji, smart orangnya, dia pakai kopiah, memang orang baik, pakai kopiah, smart orang. Berapa pendapatan abang Haji? Tak banyak lah ustaz, 1 ekor saya cuma untung RM1 je. RM1? Abang Haji jual macam mana? Bolehlah jual 250,000 ekor sebulan. Itulah pendapatan dia, 250,000 gaji dia. Dia tak flower pun aku pergi pekan Tanjung Malim nak belanja ikan 3 rasa, tak ada. 2 hari dia dengan saya, asyik nak gaduh. Gaduh apa? Gaduh dia paksa saya, macam mana nak dapat air, macam mana nak dapat air. Belanjalah dulu penceramah ni. Dia tak fikir apa, dia fikir ayam dia je. Dia fikir ayam dia, kerana seekor ayam dia untung bersih RM1. Sebulan dia jual dengan ayam mas. Dia jual dengan ayam mas 250,000. Tak tahulah tuan-tuan, ini dia cakap lah dengan saya. Dia kata akan datang Leong Hap tu akan jual semua ayam ni. Apa lagi namanya PC lah, apa semua akan jual. Kenapa? Cina-Cina mungkin tak mampu nak meneruskan lagi. Syarikat-syarikat Cina akan lepaskan ayam ni, dia kata. Biar betul. Ustaz ambil lah, aku nak ambil. Ya Allah, aku cakap
Nak bayar hutang perabot kod maut pun tak mampu. Nak maintain gincu evan orang rumah pun tak mampu. Macam mana aku cakap? Tapi bolehlah cerita dengan korang tempat-tempat yang kita nak dapatkan air bawah bumi, tube well. Saya pujuk dia, saya kata abang Haji. Dia orang kata dah datuk tu. Oh dah abang Haji, panggil abang Haji lah, dia tak beritahu dia datuk. Air daripada permukaan bumi dia mula meresap ke dalam bumi, mengambil masa 50 tahun. Hujan, maka meresap, air itu sampailah ke batu hampa. Kalaupun batu hampa tu jarak daripada permukaan bumi sekadar 100 kaki bawah ada batu hampa. Tapi air tu nak sampai ke batu hampa 50 tahun saya kata. Dia resap sikit 50 tahun dia sampai ke batu hampa. Ini berarti air yang abang ambil ni, saya kata air 50 tahun yang lalu. Wah, dipegang tangan saya. Ustaz tahu macam mana? Aku belajarlah bodoh. Kan dah senang aja. Belajarlah kitab. Kitab Falak ada cerita. Rupa-rupanya orang ni lah, tuan-tuan, saya kata, ialah dia dah terdesak kan. Yang saya nak cerita dengan tuan-tuan ni ialah dia terdesak air tu sebenarnya. Kalau dia nak beli air daripada kerajaan, kita kata Jabatan Bekalan Air Perak, ada orang Perak tu, Manjung. Kalau dia nak ambil air Perak tu, mahal. Saya kata berapa tube well dia buat? 6, maknanya 6 telaga. Habis aku cakap 6 telaga tu tak cukup ke? Tu dia kata satu telaga kos dia masa buat dulu, dia kata satu telaga 20,000. 6 telaga alah 120,000, banyak untung lagi dia jual ayam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Tapi dia kata ni cerita lah. 2 tahun kebelakangan ni air cepat habis. Dia 6 telaga, 6 tube well bawah tu dikorek air, ambil air bawah bumi, diguna 8 hari habis. Ambil pula tube well kedua pun sama juga, 5 hari habis. Tube well ketiga guna ada 10 hari habis. Jadi dia risau, air bawah bumi pun cepat habis, nak di refill tu lambat. Dia ingat 2-3 hari, tak, melepasi seminggu baru ada air balik. Satu telaga tube well tube dalam 100 kaki, betul dibuat 3 mata. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kontraktor perumahan ni pun sama juga. Dia pun ambil air bawah bumi juga, 200 kaki ke bawah. Tapi tak macam dulu mewah air bawah bumi, ni bawah bumi pun dah kurang air. Yang nak dicerita tentang itulah, bukan apa sangat nak cerita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, pekebun sayur, ada seorang tu abang tu tanam timun. Saya kata abang tanam apa? Dia kata dia tanam 3 sayur, timun, kacang panjang, lada merah. Oh itu je aku cakap. Timun berapa ekar? Tak banyak, 5 ekar. 5 ekar tak banyak. Aduh, Masya Allah banyaknya. Kacang panjang, dia kata kacang panjang 5 ekar. Semua 5 ekar, 15 ekar. Habis datang kursus ni nak jumpa ustaz. Oh, nak jumpa aku kenapa? Nak tahu jadual bila hujan, bila tak hujan.
Habis kenapa tak guna Jabatan Meteorologi? Jabatan Meteorologi dia jarang beritahu. Dia hanya beritahu hujan sekejap-sekejap di 1-2 tempat. Tempat mana tu? Tempat mana dia kata? Oh. Habis jumpa saya, jumpa Ustaz Anaf, Ustaz Anaf pun boleh tentukan di mukim mana. Wah, aku cakap satu mukim dekat Johor ada 2 naib qadi. Aku antaranya yang tak dapat tauliah naib qadi, aku cakap. Jadi buat apa aku nak beritahu kau hujan ke tak hujan. Marah dia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang dia ni duduk dekat ni Bagan Datuk. Dia duduk dekat Bagan Datuk. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Lepas tu ada seorang orang Johor tanam nenas Manila. Macam-macam jumpa dia nak. Itulah kursus macam-macam. Saya ingat saya kursus orang kerajaan aja. Biasanya kalau kat Institut tu yang belajar tu yang kerja dengan pejabat tanah daerah, pejabat tanah galian negeri. Tiba-tiba petani penternak semua nak tahu tentang cuaca, semua nak faham tentang cuaca, kerana cuaca kita ni dah tak menentu, tak seragam, musim pun tak menentu dan tak seragam. Semua beritahu bakal susut. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ialah dan terlalu bergantung dengan baja. Tanam semua bergantung dengan baja, bergantung dengan racun, tak dapat tidak. Yang ternak pun terlalu bergantung dengan makanan-makanan tambahannya. Ialah akhir zaman. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, maka moga-moga Allah Ta'ala pandang kita dengan pandangan rahmatnya. Kita sebagai hamba-hamba Allah yang sentiasa mendapat peliharaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, melepasi Muharram, kita dah mulakan Safar. Kawan-kawan saya Cina-Cina tu pun dah pandai WhatsApp. Dia pun beritahu, Haji tak sembayang ke? Aku cakap aku setiap hari sembayang, minta ampun dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Saya pun sembayang jugalah. Dia pun sembayang juga. Kenapa bulan Safar? Dia takut bulan Safar ni habis jadi sifar. Tuan-tuan pergi tu tempat Cina Cinggih tu, tuan-tuan tengok malam tadi punya banyak kereta. Biasanya dia orang ni tak pernah bulan Safar ni dia orang nak sembahyang. Kali bulan Safar pun dia orang pun nak minta hantu jangan kacau niaga dia apa barang. Dia pun dah pening dah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dah salah silap mohon jutaan kemaafan. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Daudal jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun, wa ya Rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alaihim ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha subhanaka. Bismillah. Illal ladzina